the mole concept, chemical formula and equation. Okay, so in this topic, okay, ni dia punya keyword-keyword dia lah yang you kena akan tengok. Kita akan kenal keyword-keyword dia lah. Okay, kita akan belajar what is chemical formula, okay, molar mass, okay, relative atomic mass, okay, term-term yang aku belajar, relative formula mass, RMM, molar mass, relative molecular mass, RMM, mole, okay, and the chemical equation. So, what we will learn today for this chapter, okay, today I will cover 3.1 and 3.2. 3.2 pun tak semualah, relative atomic mass and relative molecular mass. Okay, kita tengok dulu. Okay, before this, you have learned about the type of particle. So, there are three type of particle, right? So, the first one is atom. Second one is molecule. And the third one is ion. Sekejap, ada nak masuk ke? Okay. So, what is the relative atomic mass? Okay, tengok ni. Awak tengok biasa kan? Bunyi beras ni, rice kan? Okay, have you ever tried counting the number of rice grain in the sack of rice? Awak pernah kira ke? Satu, satu, satu tu. Kita tak kira kan? So, kita tak kira kan sebab kan dia kecil, saiz dia kecil kan? Saiz dia tak kecil, awak tak boleh kira satu, satu. Sebab itulah kalau beras ni kita timbang dia. Dia dapat dalam bentuk gram. So, sama jugalah sebab kan rice grain is very, is small, small eh. So, we cannot count it. So, sama juga dengan chemist. Chemist pun have a similar problem. Sebab atom, atom, so since atom is very, very small and tiny particle, discrete and tiny particle. So, awak dah tak nampak atom tu kan? Lepas tu awak nak kira pula atom tu. Ha, tak boleh lah sebab kita dah tak nampak sebab atom is very tiny and discrete particle, small particle. So, it is difficult to determine their numbers and their mass of each atom. Okay, so sebab chemist tak susah lah macam mana kita, tapi kita nak kira dia. Okay, so how do chemists overcome this problem? So, dia cover macam mana? So, dia gunakan konsep relative atomic mass. So, dalam topik ni, you akan belajar tiga. Relative, okay. Yeah. So, you akan belajar relative atomic mass untuk atom. Relative atomic mass. Okay. Apa perkataan dia? Atomic. So, atom lah. So, molecule, okay. Dia merujuk kepada relative molecular mass. Term dia. Okay, kalau type of particle dia molecule, so kita akan gunakan term RMM. Okay, for ion is relative formula mass. Okay, when I say RAM, so you tahulah. Okay, so relative molecular mass ni saya buat RAM. RAM, RAM. This one is RMM. This one is RFM. So kalau saya sebut ni, you tahulah kat mana dia nak refer eh. Okay, so tengok. Kita tengok satu-satu. Relative atomic mass. Okay, disebabkan kita tak nak timbang tadi, kita tak boleh nak kirakan sebab atom ni kan. So, mula-mula, chemist use concept relative atomic mass. Dia mula-mula sekali atomic mass. Dia gunakan konsep ni macam mana? Dia buat comparison. So, this one, RAM, there is no unit because relative. Maksudnya awak buat nisbah ni, kita buat kadaran, ratio eh. Okay, the first one, mula-mula sekali kisahnya, chemist ni, dia gunakan hydrogen. Okay. Dia choose hydrogen as a standard. Okay, sebab hydrogen dia punya mass dia adalah 1. Okay, 1, number 1 kan. Kau tengok bawah dia dekat, kalau kat periodic table. Okay, periodic table. Mana periodic table saya? Okay, nampak ni hydrogen 1. Okay, tu dia punya RAM tu. Okay, so dia gunakan hydrogen. Mula-mula saintis gunakan hydrogen initially eh. So gunakan hydrogen, tapi disebabkan for example kan, contoh eh, one carbon atom, three carbon, ini hydrogen, nampak ni. So dia buat nisbah, kalau satu carbon, one atom carbon is equal to
12 hydrogen. Sebab hydrogen satu je. Okay, let's say this one. One atom nitrogen. Okay, has same mass with the how many hydrogen? So 14. Ni ada 14 ni kira. So 4 atom hydrogen. So dia buat nisbah lah. Dia buat ratio macam tu. Okay, so dia jadikan hydrogen ni sebagai standard. Okay, lepas tu disebabkan hydrogen ni is because it's a very lightest atom. Dia paling-paling ringan kan. So paling ringan. So kita susah nak nak measure dia. Okay, dia lagipun hydrogen ni juga dia dalam bentuk, dia mesti wujud dalam bentuk gas. Gas ni dia ada 2 atom. 2 atom ni maksudnya dia ada 2 atom. H2. Hydrogen dia tak boleh datang hydrogen sahaja tau. Hydrogen tak boleh single. Dia mesti kena ada H2, 2 atom, sebab dia memang wujud dalam bentuk 2 atom. Okay, ada H2. Mesti dia gang 2. Baru dia adalah dia boleh wujud lah. Maksudnya kalau hydrogen saja tak boleh. So disebabkan limitation of the gas hydrogen as a standard. So dia pun, chemist kata tak boleh, tak boleh guna hydrogen. So dia pun tukarlah kepada carbon. Okay, so saintis pun fikir-fikir, dia pun setuju pada tahun 1961. Chemist pun agree to use carbon. Okay, carbon as a standard atom to find that the uses of hydrogen atom as the standard atom tu nak banyak problem lah. Banyak problem sangat untuk hydrogen tu. So dia gunakan carbon sebagai standard. Okay, so this is relative atomic mass. Awak tak boleh tak ingat sangat lah. So average of mass one atom of the element divide by 1/12 times mass of one carbon atom. Okay, at carbon is 12 eh. Ram for carbon is 12. Okay, so, tak percaya sini eh. Saya tunjuk macam ni. Carbon. Okay, carbon. Okay, the relative atomic mass for carbon is 12. Okay. Awak tak pening sangat lah. Dia kena nak kira ni tak ada pening sangat. Okay, kita tengok soalan dia. Macam tu. Okay, for example, how many carbon atom have. Okay, yang ini awak tak pening tau. Sebab ni ada dalam predictable awak. Dalam predictable, dalam soalan mesti diberi. Jadual kalau awak predictable awak akan diberi. So you just refer. You kena tahu kat mana you nak cari RAM tu, kat mana. Okay, so how many carbon atom have the same mass as one magnesium atom? Okay, let's say magnesium is, how many magnesium? Magnesium is 24. Magnesium is 24. So, dia nak compare with the carbon atom. So, carbon is 12. Okay, magnesium is 24. Carbon is 12. So, how many carbon have the same mass of the one magnesium atom? Okay, on my side, berapa? So berapa carbon atom ni sama dengan satu magnesium? 2. Yes, 2. 12 times 2. So ada 2 lah, ketul. Carbon kat sini. Macam tu lah maksud dia buat standard dia. Okay. Next. How many times of one magnesium atom heavier than one helium atom? Ni lah kata dia. How many times of one magnesium atom heavier than one helium atom? Macam mana? Helium is 4. Magnesium is 24. So how many? Berapa kali one atom magnesium lebih berat daripada one atom helium? 6. Okay, you just divide saja. Okay, 24 divide by 4. So equal to 6 times. Because sini lah soalan dia. Okay. Okay, next one. How many atoms of helium? Helium, what is helium? Helium is 4. Has the same mass of 3 atom carbon. Carbon is 3. Okay, so what is the answer? How many atom of helium had the same mass with the 3 atom carbon? 9. Okay, 1 helium. Berapa? So berapa? 9. Okay, you just divide saja. So, mass of carbon atom is 3 times 12. Okay, you daratlah 3, darat 12. Okay, ni carbon. So, you got 36. Okay. Okay. Given the RAM of helium is 4. So,
how many atom of helium have the same mass of 3 atom carbon? So 36 divide by 4, so you got 5. So 5 helium atom, 5 helium atom is same with the 3 carbon atom. Like that lah. Okay. So yang ini tak payah pening tau sebab this one ada dalam periodic table awak. Okay, so tak payah hafal lah, tak payah hafal. Okay, soalan dia katanya lah, why we use carbon 12 as a standard? Ni saya keluar juga lah, why we use carbon 12 as a standard? So the first reason is because carbon, carbon, awak tengok carbon, okay, carbon, okay, carbon is a solid at room temperature. Okay, dia adalah solid, pepejal pada suhu bilik. So bila dia pepejal, solid, so it easily to handle. Senanglah kita nak handle dia. Awak nak ambil, nak timbang dia, senanglah. Okay. Second reason is carbon is found in most substance. Okay, dia banyak dijumpai dalam carbon. Dalam badan awak ada carbon. Dalam baja ada carbon. Dalam makanan awak ada carbon. Apa lagi? Dalam udara ada carbon. Carbon dioksida kan? Carbon dioxide ada carbon. So banyak, many of substance found carbon inside that. Okay, so it combine easily with other elements sebab dia sangat senang untuk bergabung dengan other element, unsur lain. So kita senanglah nak gunakan carbon sebagai standard. Okay, the third reason is because the rank of carbon 12 is exactly 12. Kalau hydrogen, hydrogen actually dia punya rank sebenarnya lah, hydrogen dia 1.0.8, something like that lah. Okay, so it's not exactly 12, but carbon 12 is the rank of carbon 12 exactly 12. Dia memang 12 lah. Tak ada, tak ada point-point. Dia memang 12. Itu. So kita senang nak apa tu, compare, nak jadikan standard to compare with the other element. Okay. Senang saja. Okay, next. So rank tak pening ya sebab kita ada dalam periodic table. So next we talk about relative molecular mass. So RAM. So when we talk about molecular mass, so it is okay, it's about molecule. Okay, molecule. Molecule ni two or more type of atom. Two or more type of atom. Okay, dua ataupun lebih atom that are chemically bonded. Okay. For example, we have molecule. Kalau atom senang je, you tengok dia alone je. Hydrogen, magnesium, aluminium. Dia single, dia alone. Molekul, kalau type of atom molekul, for example is hydro H2O. Okay, carbon dioxide. Okay, what else? Hydrogen, all gas kan? All gas is molekul kan? Hydrogen gas, oxygen gas. So this one is molekul. Okay, two or more types of atom chemically bonded, chemically bonded. So how, okay, dia sama je eh? Okay, sama je dalam penyeri, maksud dia sama je. Still kita comparekan dengan carbon 12. Okay, tak payah hafal sangat lah ni. Okay, faham konsep je. So macam mana? How to calculate the relative molecular mass? Okay, how to calculate the relative molecular mass, RAM? So we just add up. Okay, kita just add up the relative atomic mass. Kita hanya tambah saja semua atomic mass untuk atom tu. Okay, contoh for example. Okay, we have, this one is oxygen. Oxygen. Okay, so kita nak relative molecular mass of oxygen. So oxygen kat sini ada dua, two. So dua darab, okay, times for oxygen. Oxygen punya RAM adalah 16, 16. Yang ni nak tengok mana, tak tahu ni mana. Ini dalam periodic table dan dia akan diberi. Okay, oxygen is 11, sorry 11, 16. Okay, tak percaya, okay ni. Mana oxygen? Okay, oxygen, so here 16. Okay, so awak tak pening, nanti refer je. You boleh tengok, okay, kita boleh tengok refer kat awak punya periodic table on your page 275. Awak boleh tengok kan? 275 your, on your textbook kan? Okay, so the answer is 2 times 16, so the answer is 32. No unit, okay? No unit eh? Relative, no unit. Okay, for example, next, H2O. So, okay, saya tak H2O lah. Okay, so tengok ni. Calculate the relative molecular mass of glucose. Glucose is C6H12O6. Okay?
So macam mana nak kira? So kita kira lah, dia nak soalan dia nak relatif. So R A M, oh sorry, agak sekali atas ni, R A M, okay, of glucose equal to, okay, first 6 kan? 6 ni untuk siapa? 6 ni untuk carbon tau. So 6, okay, times, okay, carbon RAM, di RAM, relative atomic mass is RAM. Okay, carbon is plus. Time. Plus, plus. Okay, hydrogen, 12. 12 time hydrogen is 1. 1 plus oxygen, 6. Ada 6 ketul oksigen. So, 6 times 16. Okay, you must know that in this molecule, there are 6 carbon, 12 hydrogen and 6 oxygen. So you must add up all the relative atomic mass of each atom. So you will got berapa? Kiralah sendiri ya, you tekan calculator pandai kan. So berapa dapat? 180. Hah? Dapat berapa sayang? Ada calculator tak? So how many you get? The answer 180. Is 180. Okay, very good. 180. No unit. Okay, no unit. Very good. Okay, so this one is RAM. Okay, kita boleh tengok example lagi eh. Next, we go through to the relative molecular mass. So relative molecular mass is refer to the ion. Ion mean awak tengok ada number 2. Contohnya eh, for example, natrium. Okay, sorry, saya natrium dah. Sekejap, ada nak masuk ke? Okay, for example, magnesium oxide. Okay, sodium chloride. Okay, nampak dia ada 2 nama. So this is because this one is positive ion, this one is negative ion. Nampak 2, dia couple ni. Ha, so kalau dia couple ni, so itu adalah ion. Type of particle dia adalah ion. So the formula, reactive formula mass is, okay, macam nak kira dia sama je. Sama je macam you kira untuk RAM. Sorry, RAM. Sorry, RMM. Sama je. Okay. Cara dia sama. Okay, just add up all the RAM for each atom. Okay. So, yang bezakan dia ni je. Soalan dia, relative. You kena tahulah type of particle dia kalau formula guna ion. Okay, for example, calculate the relative formula mass RFM for zinc chloride. Nampak 2 couple ni. Zinc chloride. So this one is ion eh. And aluminium sulfate. Okay. So given RAM. This one is RAM. Ha, jom kita buat sama-sama. Okay, nombor 1. Kita nak apa? R F M of zinc chloride. ZnCl2. Okay. So zinc is 65 plus, okay, there are 2 atom chlorine. So 2 times chlorine is 35.5. So how many is that? Pandai kat tengah kotak tu kan? Berapa? 136. Okay, thank you. 136. Okay, saya harap awak faham eh. Dia punya 2 ni kat mana? Ni 2 ni. Ha, ni 2. Ha, so 2 kat sini. Okay, next. Aluminium sulfate. So this one is iron eh. Ada 2. Aluminium sulfate. Okay, so kira RFN of Al2. Okay, ini kena alert awak tengok eh. Saya sebab dia adalah kurungan. Okay, tengok betul-betul. Okay, macam mana kalau kurungan pula? Okay, dalam ni, this for, okay, dalam atom, dalam molekul, dalam sebatian ni, dalam this one is what, substance ni, kau tengok eh, dia ada aluminium. How many aluminium dia? 2 aluminium. Okay.
And dia ada how many sulfur? S is sulfur. How many sulfur here? Three eh. Four. Oh, tengok three times one. Sini tiga ni, three ni adalah untuk dalam kurungan semua ni. So there are three S. Okay. In this compound there are three S. Okay, next. We have oxygen. Oxygen. How many oxygen here? 12. 4 times 3. 4 times 3. So we got 12 oxygen. So you know that in this compound there are 2 aluminium, 3 sulfur and 12 oxygen. So we just add up all the RAM for each atom to get RFN. So kita kira sama-sama. Okay, so 2 times, so aluminium is 27 plus, okay, 3. Okay, 3 what? Sulfur. 3 sulfur. Sulfur mana? Sulfur. So sulfur is 32 plus oxygen is 12. So oxygen is 16. Okay, so ulang balik eh. So 2 ni ni. Okay. 3 ni ni. Okay, 12. Ah, okay. This one apa? Yang ni RAM dia. Ah, ni dia punya RAM. Dia beli. Okay. Kalau tak ada, you refer dia, you punya ni. So, what is the answer? 342. Okay, 342. No unit. Okay, calculation. Simple calculation. Okay, so nanti you try buat yang ni eh, this one, activity 3.3. Awak kena alert yang macam ni, yang macam ni. So kita cuba satu lagi, kita cuba which one? Okay, this one lah. Okay, jom kita buat sama-sama. Okay, sebelum tu saya nak tanya dulu, kita bagi apa? Okay, hydrogen, atom atau molekul? Hydrogen. Yang recap balik. Hydrogen. Number one. Atom atau molekul? Molecule. Molecule. Okay. This one is molecule. Ini ozone. Molecule. Apa lagi? This one also molecule. Okay. Molecule. Okay. This one is ion. Okay. Molekul, ni ada dua lah, cuprum dua ni. Okay, this one is ion, ion, ion and ion. Okay, so kita cuba kerja ini eh, yang nombor, number 10. Okay, dia nak apa? So this one is ion eh. So RFN of ferrum nitrate. Okay, saya tahu lah nama dia, nanti awak akan belajar lah nama dia. Okay, so kira ferrum. Ferrum, cuba tengok. Ferrum berapa? Cuba tengok dalam periode table awak. Ferrum berapa? Sali ferrum. Cepat tolong saya. Baik, saya dah tahu dah. Jumpa tak ferrum? Jumpa tak ferrum? Cepat. Saya dah jumpa dah. Cepat. Saya menghafal dah tahu dah. Jumpa tak ferrum? Cari. RAM for ferrum. FE, FE. Kak, jumpa tak periode table awak? Awak ada buku test tak? Jumpa tak ferrum? 56. 56. Group 8. Group 8. 56. Yes, thank you. 56. Okay, before that, you know eh. Before that, in this compound, there are one ferrum. Okay, nitrogen. How many nitrogen here? 3 eh. So 3 eh. 3 nitrogen and 6. Eh sorry, 6. 3 times 3. 9. 9 oxygen. Bukan tambah eh. Times. Okay. So you just add up all the RAM for each atom. So ferrum is 56 plus nitrogen 3 times. Okay, nitrogen berapa? Oh, saya apa dah. Saya memang bila awak biasa buat awak akan tahu tau. Okay. 14 plus 9 times oxygen is 16. Ha, okay. So awak dapatlah berapa kat sini?
Ha, saya tak kira ni soalan jawapan dia. Okay, cuba buatlah untuk latihan ni eh. Untuk aktiviti 3.3, well, cuba try eh buat satu-satu dalam buku latihan. Okay. Faham tak yang ni RFM? Boleh ya? Okay, yang ni ada satu lagi saya akan ajar kat awak. Dia tak ada dalam buku teks tau tapi ada keluar dalam peksa. Haa macam ni. Okay, tengok sini. Look at this. Okay, calculate the relative formula mass for sodium thiosulfate. Sodium, siapa tak nampak ni? Eh, cuba sangka sikit. Sodium thiosulfate with the formula this one. Okay, nampak tak? Dia ada titik pula kat sini. Ah, ada dot. Ah, ada dot tu. Ikut macam mana nak kira kalau dot tu? Okay, so kita buat sama-sama. Okay, so ready eh. Natrium thiosulfate. So, dia nak RFM. So, RFM equal to. Okay, natrium nampak ada 2. So, 2 times. So, natrium is, nampak kat sini dia bagi dah kan? Ha, jangan risau. 23 plus. S, sulfur ada 2. So, 2. Sulfur is 32. Okay. Plus oxygen. How many oxygen? 3. 3 times oxygen is 16. Okay. Okay, next. Nampak ni yang titik pula ni. Ha, titik ni nak buat apa pula ni. Okay, so kalau nampak titik macam ni, this one is hydrated. So masih ada air kan? So kena tambah. You kena add. Plus. Okay. 5 dekat depan tau. Dekat depan kan. So 5 dia adalah untuk semua H2O ni. So you letak 5 dia. Okay. Ha, okay. Hydrogen is 2. So 2 times 1. 1 hydrogen is 1 plus oxygen. Oxygen is 16. Okay. Nampak? Okay, bantu saya kira dapat tak jawapan dia. Dapat berapa? Dapat tak 248 ni? 248 dapat tak? Laju sikit tengok kereta. Awak buat kurungan tau kalau nak cari dia punya ni. Tak apa kalau jadik jawapan dia. Orang jawapan dia pun tak betul ni. Ha, okay cepat. Berapa dapat? 248. Berapa? 248. Oh betul, 248. Ah, okay. Semua dapat ke? Dapat. Ah, semua dapat eh? Okay. Dapat. You kena ada kemahiran menekan kalkulator. Kena ada kemahiran tu. Okay, cuba kita buat satu lagi. Cuprum sulfate. Cuprum tu sulfate hydrate. Okay, buat sama-sama. So, cuprum is 64. Plus sulfur is 32 plus oxygen. How many oxygen? 4 oxygen. So 4 times oxygen is 16. Okay, titik. Ada dots tu. So tambah 5. Buat 5 bersusah. Okay. Hydrogen, 2 hydrogen times 1 plus 16. Okay, so how many you get? $250.
20. Okay. I hope all of you get this answer. Eh? Okay. Simple. Understand, class? Understand. Yes. Okay, yes. Thank you. Okay. Then I proceed to the mole concept. Okay. I hope you already watched the video that I share with you malam tadi kan. Dia nak senang sekali you faham tentang mole concept ni. Okay, so what we're gonna learn for the mole concept. So mole bukan tai lalat tu tau. Okay, so mole ni apa? Okay, sebelum ni you all belajar, you all tahu kan our punya dalam daily life. Okay, we use unique kan. So we always say that one pair of shoe. One pair of shoe mean you have two unit of shoes, right? Two unit. Okay, when we say one dozen of egg, so you know that there are 12 egg, okay, 12 unit of egg. Okay, ada 12 ketul lah tu. So kalau 2 dozen, berapa? 24. Okay, so this one is for yang awak selalu gunalah, unit that you always use in your daily life. But in chemistry, okay, we also use the unit. But the unit is special because we use the unit mole. Okay, so mole. So one mole equal to what? Okay, so the chemist use mole, M-O-L-E. Okay, the mole unit to measure the amount of substance. Macam mana bahan-bahan kimia ni kan? So macam mana awak nak measure dia, awak kena gunakan mole. Tu kemis. Kita kemis, kita gunakan mole. Okay, biasa kata satu, one pair is equal to 2 units, one dozen 12, two dozen 24. But one more, okay, one more. Kita tengok one more tu apa. Dia baca ni dulu. Okay, so one mole, the mole, okay, one mole is not same with the molecule tau. Bukan short form bagi molekul. Dia bukan molekul. Dia bukan short form molekul. Dia tak sama eh. Molekul tu two or more atom kan. Okay, ni mole lain eh. So the mole, okay. Mana semi highlighter. Okay. Is the SI unit. Okay, ni yang dalam UPEC International Union of Your Anticlassification UPEC eh. Ni masa satu dunia guna eh. Okay. Is the unit for amount of substance. So one mole of substance equal to 6 blah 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 blah. Okay, panjang ni kan. Okay, tak payah panjang. Awak ingat je ni. So one mole actually is 6.2 times 2 the power of 23. Okay. So one mole is 6.2 times 2 the power of 23. Ini awak kena ingat ni. Okay. Awak bayangkan tak eh? Dia sama je eh? Awak cakap satu dozen 12. Sama juga dalam kimia. Dia sebut satu mol. So dalam kimia dia sebut mol. Untuk measure the amount of substance, the chemist use mol. Okay, unit dia adalah mol. So one mol equal to 6.02 times 10 to power of 23. And this number, ni banyak tau nombor dia. Bayangkan one mol ni lah, ni nombor dia. Okay, macam cakap eh? One dozen 12. Awak ada 12 things. 12 things. But one mole have 6.02 blah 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 blah. Ha, berapa banyak zero ni eh? Things. Nak ceritakan terlampau banyak. Okay. So saya shortkan lah. Dia pun buat add kan. Sampailah kat sini. So dapatlah 6.02 times to the power of 23 particle. Nak cakapkan atom sebab dia sangat-sangat kecil tau. Awak bayangkan atom kan very small and tiny particle kan. So kita nak measure dia tu pun payah kan. So kita gunakan, scientist chemist gunakan mole. Okay. So this number 0.2 times 2 to the power of 23 is the Avogadro constant or Avogadro number. Okay. With the symbol Na. A kecil. Na kecil. Okay. Small a there. Cikgu kenapa pula nak letak Avogadro? Sebab yang mula-mula cipta dia ni, pakcik ni nama dia Avogadro. This one. Nampak ni? Nampak tak pakcik ni? Okay. This pakcik ni, okay.
dia adalah Italian scientist. Nama dia Amedeo Avogadro. So dia lah yang jumpa ataupun dia lah kaji pasal Avogadro macam mana nak kira tu. So bagilah nama dia. So kalau you nak bagi nama you contohnya Shahir Constant, Shahir kenalah fikir apa dia kan. Okay apa dia, Yuhul Constant. So you kena fikirlah, kenalah kaji macam mana nak buat rumus-rumus lain kan. So this one we call Avogadro Constant sebab nama dia lah. Okay. So Avogadro constant. So Avogadro constant is nilai dia. Okay. So tak payah pening eh. You nak faham dia punya analogi, you tengok video yang I share tu. Okay. Tengok contoh. Okay. For example. Okay. Kenapa? Sebab banyak tau. Tengok ni. Banyak, nilai dia terlampau banyak ni. Banyak ni. Ha, okay. So apa? Sebab kita nak measure chemical. Chemist nak measure substance yang dalam bentuk atom, molecule and ion. So this particle for atom, atom is very small. So tengok eh. For example, pi of particle is atom. 1 mol atom natrium have 1 mol atom okay, have contain 6.2. Maksudnya ini. 1 mol of molecule. 1 mol of molecule atau molecule contains ni sama je. 1 mol of magnesium ion contain banyak ni. Okay, so kita buat macam mana nak gunakan number Avogadro constant ni. Okay, so this is the formula eh. Okay, so the formula, the first one eh. The first one ada tiga, the magic triangle. You akan learn the magic triangle. Yang ni, yang penting ni. You akan gunakan dalam calculation. Okay. So nanti saya akan, kita rumuskan nanti kita akan buat magic triangle. So the first one, macam mana you nak kaitkan number of mol, number bilangan mol, number of mol is bilangan mol and the number of particle. Number of particle is bilangan zarah. Saya shortkan sebagai NP lah senang. Number of mol ni saya shortkan N. Okay, number of mol is N. Short form dia lah, so tahu kalau saya sebut N tu, you tahu lah itulah number of mol. Bilangan mol. Bilangan mol, N. NP is number of particle. Bilangan zarah. Bilangan mol. Okay. So this is the formula. Okay. Number of mol equal to number of particle divide by Avogadro constant. Okay. So you gunakan triangle. Buat macam ni eh. So macam mana nak gunakan? You nampak eh. Awak tengok ni eh. So number of mol equal to number of particle divide by number Avogadro constant. So Avogadro constant tadi berapa? Yang tadilah 6.2 times 10 to the power of 3. Okay. So kita adalah relationship dia. So saya suka awak buat dalam bentuk triangle. Senang. So mula-mula awak lukis triangle and then you put here N. N for number of mol. So this one is NP. This one is NA. Okay, kita belajar satu-satu. So NP is a number of particle. Okay. So when we say particle, it must be either atom, molecule, or ion. Okay, next. Okay, NA is Avogadro constant. So Avogadro constant is given. So 6.2 times 10 to the power of 23. And here is the number of mol. Okay, number of mol. Okay, so the unit here is mol. Okay, sekejap lagi. Okay. So macam mana nak guna? You guna macam ni eh. So nampak ni? Yang this one, tengah-tengah ni. Okay. Kalau yang ini, this one is divide. Okay, yang this one is times, multiply. Okay, for example. Okay, let's say the question want you to find the number of more. So the number of more is N. Tengok soalan eh, kalau soalan kata, okay, find the number of mol, so you nak N. So, from the this triangle, you know that N equal to, ambil atas, NP divide,
So you tengok, you bulatkan N. So divide by N A. Haa, you boleh pusing-pusing saja. Let's say soalan tu dia nak MP pula. Dia nak MP pula. Dia nak MP. MP is number of particles. Soalan tu nak MP. So MP equal to, okay, tengok. N times multiply with the NA. NA is Avogadro number. So this this one is how you apa tu, relationship lah between the number of mole and the number of particles. So macam mana you nak buat tu, senang je lah, you tahu formula dia. So you guna major triangle ni, you boleh jawab. Senang saja. Tengok soalan dia nak apa. Okay, let's say. Okay, let's say soalan dia, eh, type of particle dia atom. Okay. Kita ambilkan, ya. Okay. Okay, soalan dia, eh. Ha, okay, macam mana setau atom? Tengoklah nama dia seketul je. Magnesium. Alone. Alone. So this one is type of particle is atom. Okay. So the question is, senang je. How many atoms? How many atoms? How many atoms mean that this question one, what? N, NP or NA? NA tak tanya lah. NA sebab dia memang bagi. How many atoms? So nampak kalau soalan tanya kan, how many atoms? So kat sini kan? Nampak je, how many atoms? How many molecule? Ha, dia tanya macam tu. So this one dia sebenarnya dia nak NP. There in 0.2 mol. 0.2 mol. You nampak? Mol. Mol. Okay, mol. This one is for N. Okay, the information for N. So awak ada N, ada NP. So soalan nak apa NP? So NP equal to, okay, formula dia apa? Tengok balik. NP equal to N times NA. Number of mole times Avogadro number. So NP equal to M times NA. So you masuk je lah. Mole dia berapa? 0.2. NA tadi apa? Avogadro constant 0.2 times 10 to the power of 23. So the answer is, you dapatlah ni. Oh, okay, sebab tu lupa tu. Okay, this one you need, eh. You need for Avogadro constant ni, you buat macam ni, eh. 6.2 times 10 to the power of 23 mol negative 1. Okay, eh. So tengok, eh. Saya buat dalam jalan kerjanya. So you dapat, kalau you you nak buat dalam bentuk fizik lah, 0.2 mol, okay, times to the power, okay, times 6.2, okay, mol, my, okay, mol, macam nak cerita kawan, okay, mol, okay, mol, per mol lah. Sebab mol, ni kan maksudnya macam ni kan, betul tak? Betul kan? Yang poin pusing-pusing je kepengiraan ni. So potong-potong, so the answer is dapatlah 0.204 times 10 to the power of 3. Tengok soalan, dia nampak apa? MP awak tu dia nak apa? Atom. Kat yang ni dia tak ada unit, dia hanya tulis ni je. Sama ada soalan dia nak atom, tulis atom. Kalau molekul, molekul. Kalau ion, tulis ion. So tulis atom. Okay. Tentu saja. Senang saja. Okay, for example, next. Cikgu kedua. Okay, how many mole of, ini macam dah. Okay, how many atoms, how many atoms are there? Tadi mole, eh. Okay, okay, ni boleh, boleh, boleh. How many moles atom of magnesium are there in 5.8? Okay, so this one dia nak apa? How many moles? So dia nak apa, guys? How many moles? So, dia nak apa? Dia nak apa? N. N. So, dia nak apa, guys? N. N. This one is N. Okay. Of magnesium are there in 5.02 times forward. Okay. This one is maklumat untuk apa? Information untuk apa? Atom. Atom. NP. Number of particles. Okay, MP. Awak sebut je MP sekarang. Okay. So, by this formula, you know that. Dia nak N, guys. So, N equal to NP divide by NA. Right? NP divide by NA. Okay. So, you just masukkan saja. NP is
5.02 times 2 to the power of 8. Okay, divide by 0.2. Okay. So, awak dapat tak macam ni? So, ingat dalam kimia kena unit eh, jawapan awak mesti kena ada unit. Jawapan betul dan ada unit baru dapat markah. Let's say you kira-kira-kira, you bagi jawapan saja without unit, no mark. So, you dapat tak 8.34? You kira tau. Betul ke ni? The unit here is small because the question one mol. Kita katakan unit dia adalah mol. Oh, kena tahu unit-unit dia. Okay, dapat tak ni? Boleh eh? Boleh ke? Dapat ke ni? Saya tak check ni. Okay, next. Kita tengoklah. Atom senam. Tengok type of particle. Kalau type of particle awak adalah molekul. Okay, molekul sama saja. Okay, let's say soalan dia eh. Sebab nanti dalam molekul dia tanya pada atom pula. Itu yang macam pening sikit je pun. Tak adalah pening pun senang saja. Okay, kita tengok soalan. Okay, a gas jar is filled with 2 mol of oxygen gas. So this information is refer to N. N, very good. Saya nak awak ada kemahiran mencari maklumat. Okay. How many molecules? How many molecules? How many molecules of oxygen? So dia nak apa tu? NP. NP. Okay. So macam biasa, senang saja. So A NP, you tulislah number of particle lah. Saya tulis short form ni, you tulis nanti penuh lah number of particle. Okay, number of particle NP equal to formula dia apa? Segitiga tadi? Triangle tadi? N times NA. Okay, N times NP. M times NP. Okay, so tulis N 2 times NA. So you got berapa? 1.204 times 10^24. Ah, nak tu apa ni? Nak tu apa ni? Atom, molekul, ion. Molecules. Molecules. Ah, okay. Betul. Okay, next soalan dia B. How many atoms? Ah, dia tambah lagi. How many atoms? How many atoms are of oxygen? How many atoms of oxygen are there in the gas jar? Okay, nampak tak? Okay. Dia masih lagi nak NP kan? Tapi, okay, dia nak atom. Okay. You know that each oxygen atom, sorry, oxygen. Oxygen molecule, O2, this molecule, oxygen molecule, they are how many atoms? Two atom, right? Two atom. Okay, two oxygen atom, right? Nampak tak ada dua ni kan? So, nak buat macam mana? Senang saja. You times two, okay? So, number of oxygen atom. Sebenarnya number of oxygen atom. Yang ni tu sebab jawapan terus eh. Sebab tu. You just darab dua je. Dalam oksigen tu ada dua kan? Dia nak atom. Dalam oksigen ni ada dua. So ada dua ketul. Ah, so 2 times 1.04. Okay. So the answer is 2.408 times 2 to the power of 24. Nak tulis apa? Atom, molekul, ion? Atom. Very good. Okay, nampak? Dia tak atas atom. Macam tu je. Senang saja. Okay, tengok contoh soalan. Okay, gas klorin. Okay, given gas klorin. Okay, gas klorin Cl2. This one is molecule, right? Okay. Yes. Okay, given number of mole. So, number of mole is N. Number of molecule is
NP. Number of atom pun NP jugalah. Tapi cuma you kena tengok kat sini. Selalu soalan dia begini. Untuk molekul, untuk atom. Okay. So tengok. Dalam chlorine. Soalan nak, dia bagi number of mole. So number of mole equal to 12. So the question one. What is number of molecule? Number of molecule. So senang saja. You just darab saja number of molecule. So you know that NP equal to NP equal to N times NA, right? Ingat tak formula segitiga triangle tu? Yes. Boleh ke? Guys. Boleh. Boleh eh? Okay. So NP equal to N times NA, our group constant. So the answer is number of molecules. So NP equal to N 1.2 times 0.2 times power of 23. So awak dapatlah yang ini. Aduh, ni saya tak kira ni. Betul tak ni? You kira eh? Okay, molecule. Okay. Okay, soalan apa? Apa? Number of atom. Ha, tengok balik. Dalam chlorine gas ni ada berapa? How many atom? 2. 2. So, this answer you just find with 2. You dapatlah jawapan dia. Tapi bawah tu dia boleh atom. Boleh eh? 2 times, ah ni. 2 times this one. 2 times 7.2 times to power 10 to power of 23. So you got the this answer 6.44 times 10 to power 24 atoms. Okay. Senang eh? Boleh kan? Senang eh? Okay, senang saja. Okay, the last one. Ni last one eh? Okay, last one. If the type of particle is ion. Okay, sekejap saya tengok contoh kan dia tak ke sini. Ya, tak ada. Okay. Okay, for example. Magnesium chlorida. Magnesium chlorida. So, yang ni kita, nanti you akan belajar macam mana nak bina formula kimia. So, you akan tahulah bilangan-bilangan dia ni. Nanti kita belajar eh. So, magnesium chlorida with the formula MgCl2. So, this one is number of mole. Okay. So, bilangan ion. Number of ion. So, this one is Np for ion. Okay. Look at this. Let's say I have, okay, natrium oxide, sodium oxide, sorry, sodium oxide. Given number of mole 0.45, okay. So, the question one, Np, dia nak number of ion. So, number of ion, Np equal to N times Na. So, number of ion in this compound is, you just add times the 0.45, so N, this one N, times, this one is Avogadro constant, 6.2, the power of 3. So you got, berapa? Katakan, you tahu kan nak kira kan guna calculator? 10 kuasa 24, you cari yang macam ni, calculator awak, 10, ha nampak eh, ni, ha ni. 10 kuasa 23 tu. Nampak kan? Gerti guna kan? Pandai guna eh? 6.20. Okay. Okay. Ni. Okay, yang ni tengok ni eh. This one eh. Awak tengok eh. Dia minta number of ion. You kena alert kat sini eh. Number of ion dalam dalam natrium sodium oxide ni, how many ion here? How many ion? Awak ada 2Na plus dengan 1, O2 minus. Maksudnya ada, ada berapa? 2 tambah 1 ada 3. So, you kena times 3 sebab dia nak number of ion. Okay, number of ion. So, you must times 3. Okay, kenapa 3? Sebab in this compound, there are 3 ions. Okay, there are 3 ions. So, let's say this one, magnesium chloride. So, you ada magnesium, 1 magnesium and 1 magnesium ion and this one 2
chloride ion. So this 2 plus 1 is 3. So you must find with the 3. So you got berapa? Dapat tak ni 83 tu? Okay. 8.127 10 power of 23 ion. Okay. Okay, so ini kalau dia nak bilangan ion in this, in the compound. Number of ion in compound. So you kena kira semua ion dalam that compound. Okay, let's say dia nak dibilang number of particle ion. Maksudnya bilangan setiap ion. Setiap ion tu you know that in this compound, sodium oxide. So there are, okay, natrium ion and oxide ion. Okay. So let's say the question one, you calculate only the sodium ion. Okay. So how many sodium ion there? 2. 2 kan? Okay. So you just time with 2 lah. Okay. You just kira macam ni balik lah. Maksud sama eh. So you ambil number of mole sama eh. Number of mole is 0.545 times Avogadro number 6.20. Okay, dia nak sodium ion only. So sodium ion here is 2. So times 2. So you got 5.4. Betul ke? Kita tengok balik, takut jawapan salah. Okay, dapat eh? So 5.418 times 10 to the power of 23 ion Na plus. Okay. Boleh? Okay, this one dia nak apa? Oxide ion. So oxide ion, how many oxide ion in this compound? One. Only one. So you just times one. So jawapan dia sama macam ni lah kan? Eh sorry. Times one je lah. So you ambil 0.45 times 6. Ni nak satu je lah. Satu kat sini lah. Okay. So dapatlah jawapan dia ni. Okay. Kenapa satu ni? Sebab dia nak oxide ion. Oxide ion only one. Okay. In this compound only one oxide ion. So you just time one. Sodium ion, why two? Because in this compound there are two oxide, sodium ion. Okay. Boleh? Okay, cuba tengok apa activity 3.5. Activity 3.5. Boleh ke saya nak you all buat latihan ni? This one eh. Activity 3.5 dengan yang tadi, atas tadi, mana tadi? Mana tadi? Saya jadi mula-mula. This one. Clear tak? Okay, ada soalan tak sampai sini? Okay, kita baru habis satu triangle ni. Triangle kita yang tadi, yang first tadi eh. Yang ni sahaja. So you kena ingat ni je triangle awak yang mula-mula tadi. So ini baru the first triangle you know, you learn. And this one is NP, this one is Avogadro constant. Okay, the most important you must know the unit lah. So you tahulah dia punya soalan ni apa. Ni more negative satu. Okay, this one is sama ada atom, molecule, ion. Ini tak payah hafal, kan? Dia memang dah bagi pun dalam soalan awak. Okay, lagi eh. So tengokkan soalan ni nanti you kena tengok lah. Kena alert betul-betul tau. Dia nak apa? Contohnya ni kan? 18 eh. How many 18 molecule? How many hydrogen atom? Dia nak hydrogen. So hydrogen ada 4. Kau tengok darab berapa? Calculate the total number of atom for example. Okay, berapa? The 4 plus 2. Lepas tu 6. Kena cerita lah tu. Okay, number of ion. Okay. Okay, so cuba buat yang ni. Mana ni? Okay, ada soalan tak sampai sini? Saya lupa nak tutup ni tadi, kamera. Ada soalan tak? Tiga. Tak ada. No. No. Tak ada, boleh eh? No, no. No, understand? Yes.
Okay. Really understand? Yes. Good, yes. Eh? Okay, very good. Yes. Okay. So, okay, awak boleh left lah. Jangan lupa latihan tu, eh. Okay, that's all. Teacher. Thank you, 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 teacher. Welcome. Okay, bye Johan. Bye. Wen Hui, yeah.